betul-betul hujan kuat, ribut kuat, rasa takut. Ini bulu mana kau jabut ni? Janganlah cakap. Parking tepi ke atas tu? Bilik, kat bilik. Kat bilik. Kat bilik. Tak tempat tengok mana eh. Canggih mak. Okay. Ini bulu mana kau jabut ni? Janganlah cakap. Kalau kau pegang ni, kau pegang. Woo!
Mama kita ni apa ayam? Ayam tiga lah. Kena masuk dalam ni dulu. Ya, mama, mama. Ada sampah lagi. Ada owner tahu cakap apa baby Louis.
Makanan ni kurang. Dia nak ambil. Oh, nanti. Tak makan. Tak awal tak awal. Kau tak rasa kat situ, tak tahu nak buat apa. Takutlah jerit-jerit lagi jerit kat situ. Itu kat TikTok lah. Try TikTok, TikTok tak jadi lah. Tak jalan. Sekejap, papa buat air bagi banyak. Ha, nampak. Papa buat air. Nak buat air. Ada lagi satu kan dekat motong.
Lampu ni ada berapa semua? Ada 5 je abang. Masuk ah.